jour après jour. Assad Kout. Jour après jour. Assad Kout. Jour après. Dila, Oko, Bunda. Allez, allez, écoutez, allez, écoutez. Ma, maintenant, ça va, ça va, ça va, ça va. Le rappelez. Bipé, ils ont sonné. Mmh. Ben quoi?
vibrer saja uning saya. Ada telefon zero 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 zero. Cukup bete enggak ilo kuawa. Yesu ni. Isuk suni. Ah, yang goyu. Dia yang goyu. Forfun yang goyu. Acamu nak kata nani na ye. Ucamu nani na yo. Telefon pesa. Kami dia yang forfun. Yang goyu pesa yang forfun. Yang goyu pesa yang forfun. Nak bete malaka he. Aku pesa telefon. Pesa ni telefon. Pesa ngah telefon saya sebab saya kuma. Kau mukul nama ini makan tu tuh saya. Pesa ngah telefon. Namanya kau nak cakap sama saya sebab siapa? Boleh zabi entik. Pesa. Boleh zabi. Moi si mabamu nama si kita kau dah bilang. Jour après jour. Hassad Kout. Jour après jour. Hassad Kout. Jour après. Bila, opo, bunda.